Okey. So ni adalah kanta cembung. Okey, so kanta pembesar terdiri daripada suatu kanta cembung. Okey, yang mempunyai panjang fokus yang okey, dia kata dah dia dah bagi clue kat sini, kanta cembung dia tebal. So bila kanta cembung dia tebal, macam ni tebal dia kan, dia tebal. Okay. apa beza tebal dengan aa, nipis kalau tebal dengan nipis apa beza dia Kedua ni kan tercembung bezanya yang ni nipis yang ni dia tebal sangat ya ha. Yang ni dia tebal sangat okey kalau kan tercembung yang nipis bila nipis banyak cahaya apa cahaya tu senang masuk eh so, bila cahaya tu senang masuk jadi dia boleh ah ha, kan tercembung kan dia tumpukan cahaya so dia tumpukan cahaya tu dia tumpukan cahaya dia jauh sangat tumpu dia So ni dia punya titik fokus kan ha. So ni adalah panjang Panjang fokus So panjang fokus dia besar lah Sebab cahaya dia senang masuk Okay Senang masuk dan senang ditumpukan Sebab dinding dia nipis Tapi kalau kanta tebal Cahaya dia Dia tak senang nak masuk Dia susah nak masuk eh ha, dia tak dia tak senang sangat lah. So bila dia tak senang nak masuk jadi dia punya tumpuan cahaya dia tu uh, pendek. Ya okay. dia tak dapat menumpukan cahaya yang, yang dengan senang. So dia pendek lah uh, dia punya ni uh, penumpuan cahaya dia tu. So penum, uh, dia tumpukan cahaya dia tu pendek macam ni je. So ni titik fokus dia. Jadi dia punya panjang fokus dia panjang fokus dia pen, pendek. Okay ah ha, berbanding dengan panjang fokus yang kanta nipis ni. Jadi kat sini nak nak jawab apa kat situ? Panjang fokus dia apa? Kalau kanta cembung yang tebal, panjang fokus dia besar ke kecil? Ah, ha, respon Cikgu dah explain dah. Ah, ha, so kanta cembung yang tebal apa panjang fokus dia besar ke kecil kalau tebal? ni panjang fokus je nampak ke tu? Ha ni panjang fokus je. Yang color biru ni. Okey, sebab bila kata tebal akan dia tebal, so bila tebal cahaya dia bila kata tebal cahaya dia susah nak masuk eh. Dia tak senang nak masuk. Dia susah nak masuk jadi cahaya tu ditumpukan je dekat aa, dekat sini je. So ni titik fokus. Ha, so ni panjang fokus lah. Daripada titik fokus ke kanta ni Kalau kanta nipis Cahaya dia senang masuk Dia senang masuk Dia senang nak tumpukan cahaya So dia boleh tumpukan jauh So ni panjang fokus dia Panjang fokus dia besar Okay Daripada titik fokus ke Ke pusat optik ni Pusat kanta ni So apa jawapannya ni Kanta cembung ni Pendek Ya yeah, panjang fokus dia pendek Ah ha, betul. So kamu kena ingat lah ya Kanta pembesar, kanta cembung dia tebal So bila tebal Cahaya susah nak masuk Jadi panjang fokus dia pendek Okay kemudian Objek yang hendak dilihat Perlu diletakkan pada jarak objek Ah ha, Yang mana? Jarak objek dia dekat ke jauh Daripada panjang fokus Suatu kanta pembesar Kan kamu guna kanta pembesar Contohnya kamu nak tengok apa Dekat, dekat ada buku. So tulisan buku tu kamu kamu dekatkan ke objek ke kamu jauhkan objek tu? kalau ni kanta cembung kan. Kanta pembesar, okey. Okey contohnya cikgu buat okey ni, ni ni dia punya titik fokus dia. Okey, so kat mana objek dia? Kamu nak objek dia ha, berada jauh okey lebih daripada titik fokus ataupun kamu nak objek dia Kurang daripada titik fokus. Maksudnya kamu nak dekat dengan kanta tu Respon Ya yeah, jarak objek kena dekat So jarak objek kena dekat. Okay Kena dekat dengan uh, kanta ni lah Kanta cembung ni. Okay. Uh, kena dekat dengan kanta cembung So jarak objek apa ni objek yang hendak dilihat perlu diletakkan pada jarak objek Aa, apa ni nak dekat dengan kanta cempung kan so ni jarak objek ja ya, ni jarak objek so jarak objek dia mana panjang fokus panjang fokus ni kan daripada titik fokus ke pusat pusat kanta ni ni panjang fokus so kat situ jarak objek dia kena okay, jarak objek eh kan? cikgu buat u So jarak objek dia kurang kurang daripada panjang fokus suatu kanta pembesar faham ke ah ha. objek yang hendak dilihat pula. ha faham faham, ha? Okay, faham? faham. okey faham good jarak objek dia tu kuranglah daripada panjang fokus. Okey. So ini akan menghasilkan satu image maya. Okey, apa lagi? Anak ha, kena tengok pula gambar baca sinar ataupun cikgu dah bagi tips kan. Okey, tips. Okey, dulu masa awal-awal dulu kita belajar cermin tu lah. Kita belajar cermin. Masa awal-awal dulu kita belajar apa kat sekolah? Cermin cekung. Dengan cermin jembung. Okay, ni cermin. Cermin fungsi dia pantulkan cahaya eh. Ha, dia bukan macam kanta. Kalau kanta cahaya tu boleh masuk ke dalam kanta. Okey, kalau cermin cekur, kan cikgu bagi tips je. Ha, Riduan, Risau, Rimau, Boom, Boom kan. kalau cermin cembung, Good. Okay, kalau biduan ni maksudnya apa? Objek dia berada lebih daripada dua titik fokus, Okey dua F, dua panjang fokus. Yang ni objek dia berada pada dua F. Yang ni objek dia berada antara dua F dengan F. Yang ni objek dia berada pada F. Yang ni objek dia berada kurang daripada F. Kan ni cermin kan? Cermin cekung. Okay. Kalau kantar pula, Ah ha, dia terbalik. Kalau kanta, okey. Kan, ni kanta cembung. Ah ha. kalau kanta dia macam ni lah tips dia. Okey. Tapi dia terbalik. Kalau ni macam cekung. Widuan, wisau, bima bum bum. Tapi kalau kanta, kanta cembung yang ni pakai tips. Widuan Wisau bima bum bum. Ah, ha. pasal yang kanta cembung ni Is eh, kata cembung pula. Ni apa kata cekung kan? So yang kata cekung ni pula vote. Ha, so dia terbalik pula. Okay. Ha, tips dia masih sama juga. Guna nama biduan. Bezanya kalau cemeng, cemeng cekung yang guna biduan. Kalau kata, kata cembung yang guna ha, biduan. Boleh. Faham ke? Eh? So kata cembung. Ah faham. Ha, faham. So, so ni kata cembung so yang ni f okey ni 2f okey jadi okey so mula kalau objek dia berada ah lebih daripada 2f ah lebih daripada 2f jap eh okey objek dia lebih berada uh, objek dia berada lebih 2f so image dia akan jadi nilah real inverted diminish. Okay, bill tu nyata inverted sonsang diminish kecil. Okay, kalau lepas tu kalau objek dia berada pada 2F, objek dia berada berada pada 2F. Objek dia berada pada 2F, image dia akan jadi bill. Bill tu nyata inverted sonsang same size. Ah ha, sama size lah. Okay, kemudian kalau objek tu berada antara Ah uh, dua aja. Uh, objek dia berada antara 2F dan F. 2F dan F. So image dia real nyata, inverted Sonsang magnified, magnified ni apa? Besar. Okey, kalau objek dia berada pada F. F. Berada pada F. So dia virtual. Virtual tu apa? Virtual tu adalah maya. U upright. Upright tu tegak. M magnify besar. Okey. So kalau objek tu berada kurang daripada f, ah kurang daripada panjang fokus, daripada f, so image dia sama juga virtual, maya, upright tegak, M besar, magnify besar. Kalau untuk kanta cekung, ha, tak kisahlah objek tu berada di mana kan Berada kat sini ke, okay, lebih 2F ke, F ke, antara 2F dengan F ke, F ke, kurang daripada F ke Image dia sama juga, iaitu virtual, upright, diminish Virtual tu maya, upright, tegak, diminish, kecil Boleh? Boleh ke? Nak respon? Boleh Okay, so sekarang ni kita punya kanta pembesar kita ni objek dia berada kat mana? Tadi kamu kata objek dia berada dekat sangat eh dengan kanta. So objek dia berada kat sini lah. Betul. So objek dia kurang daripada F. So bila kurang daripada F, ha, apa dia? Ha, ni lah dia. Kurang daripada F. So objek yang kurang daripada F, dia akan masukkan image virtual. Virtual tu apa? Virtual tu maya. Lepas tu apa lagi? Upright. Upright tu adalah the tegak lepas tu m m tu magnified dan juga ber besar daripada objek faham faham ke okey faham okey next Ah ha, ni pembesaran linear bagi imej yang terbentuk boleh dihitung menggunakan formula ha, rumus Oh hari tu cikgu bagi pembe pembesaran linear Formula ni ni kan jarak image bahagi jarak objek Ada lagi satu pembesaran linear Formula dia height of image bahagi dengan Bahagi dengan height of objek So lagi satu formula ha, Ni lah so cikgu dah bagi lah so ni tinggi image bahagi dengan tinggi objek So ni lah formula dia Okay next So ni gambar rajah Okay bagi kanta pembesar Okey, objek yang berada dekat sangat dengan kanta Okey, kurang daripada titik fokus ni So, macam ni lah pergi apa, straight, hentam kanta And then pergi fokus Lepas tu lagi satu pergi Fokus tu pergi mana? Pergi father lah kan, ni father Okey, ni father Lepas tu pergi ma Mother Okey, ha, ni mother lah, anggaplah mother kat sini So nanti dia punya line dia tak bertemu so kamu kena sambung ke atas sampai lah kamu dapat dia punya persilangan dia. So yang persilangan ni adalah image. Okay so ni adalah kanta jembong lah ni kanta pun besar ni. So image ni lah kamu nampak iaitu apa besar. Okay besar daripada objek lepas tu image dia tegak dan image dia maya. Kenapa maya? Ah, ha, best point. Kenapa image dia maya? Siapa nak explain kenapa image dia maya Respon lah kenapa image dia maya Sebab belakang screen eh Sebab belakang screen Bukan tak tepat Screen kat mana sebenarnya Screen dia dekat Depan kantar ni ke Ataupun belakang kantar Screen belakang kanta. Ah, ha, screen kita letak ni eh di belakang kanta. Okey, ha bukan dekat depan kanta. So tadi siapa Danisha dan Danisha, Danisha jawab apa ni? Danisha kata tak terbentuk pada screen. Ya betul. So image maya ni image tak terbentuk tak terbentuk pada screen, okey. Sebab screen kita dekat sini ha di apa di belakang kanta ni bukan kat depan kanta tapi image terbentuk di depan kanta so image mayalah Okay okey so kamu nampak yang kamu guna kanta pembesar tu tengok image tu ha tu image tu ada image mayalah yang kamu nampak tu okey okey boleh next kita pergi pula teleskop okey teleskop ni gambar raja sinar dia Ah ha, macam ni ha, complicated kan gambar baju sinar dia tapi tak perlu tak perlu hafal lah eh. Tak keluar pun soalan. Kalau soalan keluar pun dia tanya kanta mata nak apa? Nak besar ke kecil? Lepas tu kanta objek ni pun nak apa? Nak besar ke kecil? So kalau nak senang ingat, kamu ingatlah gambar teleskop ni. Ha ni ni rupa teleskop eh. Ha ni teleskop. So kalau kamu nampak kat sini yang depan ni kita panggil kanta objek ataupun nama lain dia setengah setengah buku dia kata kanter objektif. Ah ha, objektif tu objek lah Okey. Lepas tu yang ni tempat mata kamu tengok kan. Ah ha, ni kanter mata. So dekat sini kamu nampak apa? Kanta objek ni besar ke kecil daripada kanta mata? Ah ha, respon Nampak tak gambar teleskop ni? So kantor objek ni dengan kantor mata ni Siapa lagi besar? Kantor objek ke kantor mata? Kantor objek Ya yeah, kantor objek ni lagi besar kan? So kantor objek ni besar Okay kantor mata ni pula kecil Okay Lepas tu Kamu tengok eh bila besar Okay kenapa kantor objek ni dia besar? Sebab dia nak bagi apa? Dia nak bagi cahaya banyak volema Masuk, betul tak Kan, nak bagi cahaya banyak masuk So kalau nak bagi cahaya tu banyak masuk Senang nak masuk Kanta tu mesti apa Tebal ke nipis Ha, respon Kalau nak bagi cahaya tu Senang masuk, ya nipis Kanta tu mesti nipis So kalau ni kanta objek ni Nipis, jadi kanta mata ni pula Tebal lah, yeah, dia tebal Ha, sebab tak perlu nak bagi cahaya masuk sangat. So yang penting kantor objek ni cahaya dia kena banyak masuk. So kantor dia nipis. Jadi kat sini. Ha, so bila kantor objek ni besar. So dia besar lah. Dia besar macam ni eh. Dia besar dan nipis. Yang ni kata mata ni kecil dan dan tebal. So dia kecil. Okay eh, kejap eh. Alamak kenapa ni. Okey, So dia kecil dan tebal. Ha, cikgu buat ni kecil dan tebal. Okey. Jadi tengok kantuk objek ni. So kantuk objek dia mempunyai diameter yang apa? Ha, ni kamu dah jawab kan kantuk objek besar kan? So diameter dia apa? Diameter dia adalah ber... besar. So diameter daripada hujung ni ke hujung ni tau. Okey daripada hujung ni ke hujung ni so diameter dia besar. So diameter dia besar. Okey. Ah ha, kanter dia besar diameter dia besarlah. Okey, kemudian ketebalan dia pula apa? Kecik ke besar? Ketebalan dia kamu nak jadi nipis kan? So bila kanter jadi nipis, ketebalan dia lebih ni nipis. Okey. Ah ha, daripada kanter mata. Okey. Maksudnya kan kamu boleh jawab soalan teleskop ni berdasarkan gambar teleskop yang yang ni lah yang senang nak ingat ni betul. Okey, lepas tu next kantor objek, panjang fokus dia apa? Besar ke kecil? Ah, ha, tadi cikgu dah respon kan. Kalau kantor nipis, cahaya dia senang masuk. Bila dia senang masuk, dia senang ditumpukan. Bila senang ditumpukan, dia tumpu sangat mana? Dekat ke jauh? Ah, ha, respon. ha? Sangat jauh. Jauh. Ya, oh. sangat jauh. Ya, kenapa tiba, -tiba gelap macam macam ni? Oh, patutlah beti habis. Sekejap, eh. Okay, so dia sangat jauh. Jadi ni adalah titik fokus dia. So panjang fokus dia besar. Jadi kat situ panjang fokus dia lebih besar daripada kanta mata. Okay. Next, ciri kanta mata pula. Ha, so kamu dah explain dah kan kanta mata ni kecil. Bila kecil, so kat sini tebal. Okay, so nak isi apa tu? Eh, kejap eh cikgu ambil. Nak bicara je sekejap. Kejap eh. Okey, so sambung kanta mata. Ah, ha, so nak jawab apa kat situ kanta mata? Okay, kenapa? Okey. So kanta mata kamu dah kata kecil. So bila kecil, diameter dia apa? Besar ke kecil? Ah, ha, respond. respon. Kecil. Ya, yeah, kecil. So kecil lah. Okay so diameter dia daripada hujung ni ke hujung ni tau. So ni ni, ni, diameter dia. So kecil. Kemudian ketebalan dia. ah tebal kan. So ketebalan dia yang lebih tebal. Okay. Daripada kanta objek. Okay next. ah panjang fokus pula. So bila tebal. Wah oh, kejap mana. So bila tebal, cahaya dia susah nak masuk kan. Bila susah nak masuk, jadi dia punya, dia nak tumpukan cahaya tu aa, susah juga. So bila susah nak tumpukan cahaya, jadi panjang fokus dia tu takat ni je. So ni lah titik fokus tu, so, panjang fokus je pen, pendek. Okay. Jadi kat situ panjang fokus dia yang lebih kecil. Aa, kecil. Daripada kanta objek. Kanta objek panjang fokus dia besar. Okay. Itu je lah yang kamu kena ingat tentang teleskop. Kalau soalan tanya pun tentang teleskop dia tanya ni je. Okey. Gambar wajah sinar ni dia tak tanya. Tapi kamu kena tahu jugalah ya. Okey. So kanta objek berfungsi berfungsi apa tu? Ini eh, ni kamu ada tak dalam handout kamu? Ada ada. Ada okey. So kanta objek berfungsi sebagai apa? Ini kanta objek yang besar tadi tu kan? Besar dan nipis ni. Okay, so besar dan nipis Nipis Okay, so berfungsi untuk menerima cahaya Okay, dia nipis sebab nak bagi cahaya senang masuk kan So dia menerima cahaya Selari daripada objek yang jauh Kan, teleskop kan nak tengok apa Planet-planet dekat angkasa kan So objek tu jauh lah berada di infinity kan Aa, Infinity, sangat jauh Okay, dan dia akan membentuk Okay, bila cahaya daripada objek tu yang cahaya daripada planet-planet kat angkasa tu, okey dia masuk nak tengok planet apa nak tengok planet kan dekat angkasa tu dia masuk dekat sini kanta ni. Nanti dia akan tumpukan tumpukan cahaya kat sini. So kat sinilah persilangan dia. So terbentuklah image kita panggil dia image satu, okey, image satu. So kat situ dia akan membentuk image image satu yang nyata. Kenapa nyata? Sebabnya image dia terbentuk di sini. Sebab kan kalau kanta kan, ni kanta, kita letak screen kat sini kan, belakang belakang kanta kan. So image dia terbentuk di belakang kanta ni. So screen memang dekat eh, area sini. Okay, so image tu image nyata lah Terbentuk di screen Okay Terbentuk di screen, lagi apa lagi image dia? Ni yang kalau merah ni Image dia adalah Tegak ke sonsang? Ha, respon Sonsang yeah, image dia sonsang Okay, sonsang dan aa, Besar ke kecil? Lebih besar ke lebih kecil daripada objek planet-planet tu? Istilah lebih kecil. Ya, yeah, lebih kecil. kecil. Okey, lebih kecil. Dan imej tu terbentuk di ha, tengok imej tu terbentuk kat mana yang color merah ni. Dia terbentuk betul-betul pada ha, ni. FO. FO tu adalah titik fokus eh. F tu ada titik fokus. Titik fokus kanta kanta O. O tu kanta objek. So image dia terbentuk betul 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 berada di berada dekat sini ya eh? di titik fokus kanta objek. So berada di titik fokus kanta objek. Okay, betul betul berada di titik fokus kanta objek. So ni kantor objek kita. Ha, ni titik fokus kantor objek dia kat sini. Kan titik fokus kan dia ada dua yang satu belah kanan, satu belah belah kiri. Ha, okay. Sama kalau sini 10 cm. Okay. Sini 10 cm. Sini pun 10 cm juga. Okay. Titik fokus dia. Okay. ya lah. kadang Okay. So dah settle kat situ dah settle tu objek. Okey, kemudian imej ni pula, imej yang terbentuk ni pula akan menjadi objek bagi kanta mata. Ah, ha, so sekarang ni, sekarang ni imej yang ini dia jadi objek pula. Okey, objek untuk kanta mata. So, kat situ kanta mata dilaraskan kedudukannya sehingga sehingga imej satu juga terbentuk di uh, bukan setakat di apa titik fokus kanta objek tapi juga di titik fokus untuk kanta mata juga okey uh, so image uh, dia akan laraskan lah kanta mata tu akan dilaraskan kedudukannya sehingga image satu juga terbentuk di titik fokus kanta mata Okey, kemudian Uh, apa ni Sekejap, eh okay so bila dah terbentuk dah image satu ni di titik fokus kanta mata okey bagi kanta mata ni okay so sekarang ni image satu menjadi objek okey okay ha, dia akan menjadi objek objek pula bagi kanta mata so yang image satu ni dia akan jadi objek lah dia akan jadi objek untuk untuk kanta mata lah Okay. So kanta mata ni bertindak sebagai kanta pembesar. Okay. Sebagai kanta pembesar dengan menghasilkan imej akhir yang okay, sekarang ni kau tengok sekarang ni objek kan yang yang kala merah ni dah, dah jadi objek so dia pergi sini straight and then dia pergi ke father yang ni pula dia pergi ke mother So kat sini tak ada persilangan. So dia kena sambung pembaris straight. Pun tak ada persilangan juga. Eh, tak ada persilangan juga. Sebab apa? Sebabnya image ni dia macam image dia berada di infinity. Okay. Ah, ha, image dia berada di infinity. Tak tahu kat mana tapi berada di infinity. Sebab dia tak ada persilangan kat situ. Tapi kamu anggaplah kat situ image dia ber, besar. Okay. Besar. Kalau macam ni apa ni? Ni bawah graf kan image dia. So dia songsang eh. Ah ha, besar dia songsang. Dan dia juga apa ni? Nyata ke maya? Ah ha, respon. Hello. Ada ke tu? Ah ha, nyat oh dah ada. Ha, respon ni dia besar. Dia songsang. Kenapa songsang? Sebab image dia Terbentuk di di bawah graf, tapi tak tahu kat mana kan Tak tahu kat mana sebab apa, sebab image tu berada di infinity So image terbentuk di area sini, screen kita kat sini kan Ni kanta ni screen, so kalau image terbentuk dekat sini Macam image tu image tu, dah ada jawapan dekat depan Haa apa jawapannya? Image dia apa? Maya ke nyata? Image Maya Haa ok Maya Okay, So kat situ kanta ah, ni kata pembesar menghasilkan imej akhir di infinity. Kenapa infinity? Sebabnya kamu tengok planet dekat angkasa tu pun jarak dia infinity kan. Tak tahu kat mana kan. So imej dia pun infinity jugalah. Okay, tak tahu kat mana. Tapi kamu still lah boleh nampak imej planet-planet tu. Okay. Dan imej tu adalah yang kamu nampak tu imej tu sonsang. Okay. Sonsang sebabnya terbentuk di bawah graf. Okay biasanya teleskop dia dia akan dia akan letak satu alat untuk tegakkan imej tu balik. Ha uh, jadi alat tambahanlah untuk tegakkan imej. Okey, tapi tak ada dalam gambar wajah sinar tak, ada. Okey, next. Pelarasan normal. Okey, apakah itu pelarasan normal? Pelarasan normal ni adalah jarak antara kanta mata ah, antara kanta objeklah okey jarak antara kanta objek dan kanta mata. Ah ha, itulah pelarasan normal. Okey apa maksud dia? Contohnya aa, contohnya apa ni kanta objek? Kanta objek panjang fokus dia. Okay ni panjang fokus eh. Kanta objek panjang fokus dia contohnya Sepuluh Uh, 10 cm Contohlah ni cikgu bagi Kanta objek panjang fokus dia 10 cm Okay lepas tu kanta mata Panjang fokus dia 5 cm Okay so ma macam mana nak letak Kanta objek dengan kanta mata ni So kita tengok ni Panjang fokus dia Kalau kanta objek panjang fokus dia 10 cm Kanta mata tu pula panjang fokus dia 5 cm So nanti jarak antara Kantor objek dengan kantor mata tu Contohnya eh, macam ni Ni satu garisan apa Yang kamu nak susun nanti kantor objek dengan kantor mata tu Okay so kantor objek campur kantor mata berapa uh, Jarak dia 15 cm kan So lima, Bila 15 cm Contohnya kamu ukur jarak Guna pembaris Kamu ukur daripada sini ke sini uh, 15 cm contoh Okay ni 15 cm so kat sini Kat sini lah kamu, berat, kamu letakkan kanta kanta apa ni kanta objek dengan kanta siapa lagi besar kanta objek ke mata jap ha, kanta objeklah besar okey kanta objek letak kat sini and then kan jap eh okey so sini ke sini 15 cm kan eh? 15 cm so ni kanta objek pasal kat sini letaklah kanta kanta mata okey kanta mata So kanta mata kan panjang fokus dia 5 cm kan. So contohnya ni panjang fokus dia 5 cm. Lepas tu kanta objek lah panjang fokus dia 10 cm. So yang ni 10 cm. So kanta tu kamu letak dia betul-betul 15 cm lah jarak dia antara kanta objek dengan kanta mata. Barulah boleh jadi tele teleskop teleskop. Okey inilah kita panggil pelarasan normal. Kalau kamu letak kantor objek tu Tiba-tiba kamu letak kantor objek tu Jauh kat sini kan Jauh kat sini Padahal 15 cm Antara sini dengan Dengan sini Tapi kamu dah letak dia terlebih 15 cm ha, So dia tak akan jadi teleskop Faham tak? Faham ke? Hello Okay, seorang pun tak respon. Faham ke tak? Kurang faham. Okay, okay. kurang. Okay, kurang faham eh. Okay. Contohnya, nak buat kerja eh. Okay. Alamak. Okey, kamu contohnya kamu nak buat teleskop, kamu perlukan dua kanta iaitu kanta objek dengan kanta mata. Sekarang ni kamu nak letak ya uh, jarak antara kanta objek dengan kanta mata tu macam ni kan ni kan mana teleskop kita ah uh, mana uh, ni kan ni teleskop kita ni okey so uh, sebelum kamu nak letak kat mana kat mana nak kanta mata dengan kanta objek kamu kena tahu ni kamu kena tahu panjang fokus kanta objek yang kamu nak guna tu dengan kanta mata punya panjang fokus yang kamu nak guna. Kanta objek ada banyak jenis ya. Eh. Ada yang panjang fokus itu 5 cm, ada yang 10 cm, ada yang 20 cm, ha, ada banyak jenis. Okey, so contohnya kamu nak ambil kanta objek yang 10 cm. Okey, tak apalah. And then kanta mata ni pun ada banyak jenis juga. Panjang fokus dia ada yang 2 cm, 8 cm, 3 cm, ada banyaklah macam-macam. So kanta mata ni contohnya kamu nak ambil panjang fokus dia yang 5 cm. Okey, kamu nak buat teleskop. So jarak antara kanta kanta mata ni, a uh, kanta mata dengan kanta objek ni mestilah hasil tambah daripada panjang fokus kanta objek dengan panjang fokus kanta mata. So kalau kamu tahu kanta objek ni 10 cm, kanta mata ni 5 cm. So jarak dia tu kamu kena letak kanta tu a uh, 15 cm ah. Okey, 15 cm antara kanta objek dengan kanta mata. Faham tak? Ah, okey. Oh, ah, itulah maksud dia. Kalau misalnya ah tu ni ni lah dia punya gambar raja sina je kan. Mana ke yang cikgu dah conteng banyak ni? Okey, dah. eh. Ah, ni lah gambar raja sina dia ni. So, kamu dah tahu 15 cm kamu kena letak kantor apa jarak antara kantor objek dengan kantor mata tu. So, pastikan 15 cm lah. Jadi, ni jarak ni kat sini ha, mesti 15 cm. Ha. Tapi Kalau lah kamu letak jarak antara kanter objek dengan kanter mata ni lebih daripada 15 cm, okey contohnya kamu letak kanter objek ni kamu tak letak, kamu letak sini. Kamu terletak jauh lebih daripada 15 cm. So apa jadi? Dia takkan jadi teleskop lah Sebab teleskop mesti jarak antara kanter objek dengan kanter mata tu bersamaan dengan hasil tambah hasil tambah panjang fokus okey hasil tambah panjang fokus kanta objek dengan panjang fokus kanta mata ah boleh boleh dah faham dah dah, dah faham dah okey cantulah okey ah kalaulah misalnya kanta objek tu kamu ambil apa 20 cm Lepas tu kanta mata tu kamu nak ambil panjang fokus yang 10 cm So jarak antara kanta objek dengan kanta mata mesti berapa cm Ha, respon 30 cm Ya 30 cm, itulah dia Kita panggil melaraskan kanta So tu lah nama dia pelarasan normal eh Pelarasan normal ni kamu nak laraskan kanta tu Mengikut jarak yang betul okey ha, iaitu jarak antara kantong objek dengan kantong mata tu. So kat sini pelarasan normal, okay, nak laraskan kantong objek dengan kantong mata tu mestilah hasil tambah hasil tam, ialah hasil tambah okey hasil tambah panjang fokus kantong mata dengan panjang fokus kantong objek okey. Ha, hasil tambah panjang fokus kanta objek dan panjang fokus kanta mata hasil tambah Okay Okay so setel teleskop kalau mikroskop lain ah ha, mikroskop dia punya jarak antara kanta objek dengan kanta mata dia bukanlah hasil tambah dia tapi dia kena lebih daripada hasil tambah panjang fokus dengan uh, panjang fokus apa panjang-panjang fokus kanta objek dengan panjang fokus kanta mata ha itu kalau mikroskop ah ha, dia lain sikit Okay, next siapa lagi ni? Okay, ciri-ciri imej akhir yang terbentuk ialah Tadi dah jawab kan? Apa tadi? Ciri-ciri imej akhir yang terbentuk ni? Nah, ha, ni imej akhir maya. dia Ya, yeah, maya lagi Suansang ha. Sonsang lagi Lebih kecil Eh, lebih, bukan lebih kecil. Dia kalau macam tak ada persilangan macam ni kan berada di infinity tak tahu kat mana persilangan dia kamu anggap image apa jangan anggap kecil kamu anggaplah dia besar okey sebab tak ada persilangan dia tak ada persilangan anggaplah image tu besar sebab besar sangat kan tak ada persilangan so ciri-ciri image akhir terbentuk ialah maya zonsang okey asal dia lari balik ni Okay maya Sonsang Dan lebih Besar Daripada objek asal Ni objek asal ni bukan objek asal Yang apa tu planet dekat Dekat luar-luar tu Memanglah dekat luar angkasa tu planet ni memang besar Betul ni maksudnya lebih besar daripada Objek ni ha Daripada objek Objek yang ni ha Okay so lebih besar daripada objek yang Yang ni yang kali merah eh sebab objek yang kalau merah ni dia dah jadi apa yang kalau merah ni image yang kalau merah ni dia dah jadi objek bagi kanta kanta mata ni. So image yang terbentuk lebih besar lah daripada objek tu. Itulah maksud dia. Faham ke? Faham. faham. Okay faham. Okay next. Faham. Pembes, okay faham dah. Okay so pembesaran linear bagi teleskop. Okay ada formula lah. Sama lah tinggi image bahagi tinggi objek. Ataupun lagi satu formula ni. Panjang fokus kanta objek bahagi dengan panjang fokus kanta mata. Ha, ini pun formula untuk cari pembesaran linear. Ha, itu cikgu tak bagi kan? Ha, kamu tambah lagi satu apa formula. Nak cari pembesaran linear panjang fokus kanta kanta objek bahagi dengan panjang fokus kanta mata. ah ha, kata objek selalunya ni. ah ha, FO. O tu objek. Panjang fokus. Eh. Ni M. M ni mata lah. Okay. Next kita pergi mikroskop lah. Okay. Mikroskop. Kamu ingat gambar mikroskop ni je. Ingat gambar dia ni je kamu boleh jawab. Apa-apa soalan lah yang berkaitan dengan mikroskop. Okay. So mikroskop. Tengok ni kanta mata. Ni kanta objek dia. Okay, siapa lagi besar? Kanta mata ke kanta objek? Mata. Ha. Ya, kanta mata ni besar, okay. So, besar. So, bila dia besar, kan, kalau cikgu lukis kan ni, ha, ni besar, ni besar. Dia tebal ke nipis ni? ni? Tebal ke nipis? Dia okay, sama juga macam tadi tu. Kalau kanta tu diameter dia besar, dia adalah ni, nipis pe. Hai ya Allah sekejap, eh. Ah ha, dia hmm kenapa dia pergi ni? Okey, dia besar. Dia, dia besar, dia mesti nipis. Okey, dia besar dia nipis. Okey, kemudian yang kanta objek ni pula. Okey, ni mata kamu eh. Kan mata kamu dia tengok. So ni bisalah kanta mata. Yang ni untuk objek, cahaya objek tu masuk. So kanta objek dia kecil. So bila dia kecil, dia kecil, dia adalah te tebal. Okay. So nampak sangatlah untuk mikroskop, kantor objek dia tak perlukan cahaya dia, tak perlukan banyak cahaya masuk. Sebab tu dia kecil. Okay. Dan sebab tu dia tebal, dia tak perlukan banyak cahaya masuk. Sebab apa? Sebab objek dia kan letak dia dekat sangat dengan kantor objek kan. So tak perlulah banyak cahaya masuk. Banding dengan teleskop, kalau te teleskop ada teleskop. Ha ni, kalau teleskop objek planet tu jauh sangat kan. So diperlukan banyaklah cahaya masuk nak bagi nampak planet tu. So mestilah kanta tu kena besar dan nipis. Tapi kalau objek tu berada dekat dengan kanta tak perlu eh tak mana. Kalau objek tu berada dekat sangat dengan kanta tak perlulah banyak cahaya masuk. So kecil dan tebal je. Okey, so yang ni kanta mata ni jadilah besar dan nipis. Okey, so kat sini ciri-ciri kantor objek mempunyai diameter yang ah ha, yang apa respon? Dah cikgu dah explain dah. So apa jawapannya kantor objek ni diameter dia apa ni? Kalau kantor objek dia kecil, diameter dia kecil. Okey, kecil. Lepas tu ketebalan dia bila kecil dia ter tebal. Okey, and then bila dia tebal, panjang fokus dia besar ke kecil? Ha, cahaya dia susah nak masuk kan. So tumpuan dia dapat menumpukan cahaya tu dekat je. So panjang fokus dia apa? Besar ke kecil panjang fokus dia ni? Kecil. kecil. Ya, kecil, lebih kecil, okey daripada kanta mata. Okey, manakala kanta mata pula, ah ha, ni kanta mata diameter dia besar. Okay, daripada sini ke sini lah. Ni lah kita panggil diameter eh. Ni diameter dia. Diameter dia besar. Kemudian ketebalan dia yang lebih nipis. Okay, nipis. Dan panjang fokus dia apa ni? Cahaya dia senang masuk ni. Bila senang masuk, dia, dia tumpukan cahaya pun senang. So, jauh. Betul tak? So, kat sini dia dapat tumpukan cahaya dia jauh. So, ni fokus dia. Titik fokus. So, panjang fokus dia apa ni? Besar ke kecil? Besar. Dia besar. Okey. So, ni dia punya gambar baja sinar, Hmm, Okey. So, ni letak kanta objek yang apa tu? Kecil dan tebal. Ni kanta mata besar dan nipis. Objek je tu berada antara F dengan 2F. Okey. So, bila antara F dengan 2F, image dia berada di dia buat macam ni kan, dia pergi father, and then dia pergi mother, persilangan dia kat sini. So image dia ni apa ni? Besar ke kecil daripada objek? Respond. Hello, I respond. Besar. Ya, yeah, besar. So image dia lebih besar. Lepas tu apa lagi? Tegak ke songsang? Songsang. Ya, yeah, songsang. Lepas tu nyata ke Maya? Nyata. Good. Ya yeah, nyata. Sebab kita letak screen ni kat sini kan belakang kantar. So image dia terbentuk. Boleh ter, boleh terbentuk pada screen. So image dia nyata lah. Okay objek dia objek seni tu. Okay apa-apa yang kamu nak tengok benda-benda yang halus mikroorganisma ke apa-apa semut ke apa semua tu. Ha, letak antara ni lah. Berada antara F dengan 2F. Okay bila dah jadi image dia macam ni. Sekarang ni image yang kalau merah ni dia akan jadi objek pula bagi kanta mata. Okey. Ha, dia jadi objek pula bagi kanta mata. So ni gambar Raja sinar je straight pergi father ni pergi mother. Lepas tu dia tak bersilang kat atas so kena sambung line kat bawah sampai dah bersilang so kamu akan jumpa ni image akhir dia. Okey image akhir bagi kanta mata ni lah. So kat image akhir ni apa jadinya? Besar ke kecil ni? Haa respon. Besar. besar. Ada lebih besar. Okay, lebih besar daripada objek ni. Tadi objek memula macam ni, kecil, halus. And then pergi kat kantor objek, ah, dapatlah imej besar macam ni. And then pergi kat, ah, sekarang imej yang besar ni, jadi pula objek bagi kantor mata yang eh, ni. Dia lagi besar, lagi besar. Okay, secara maksimum. So lebih besar lah maksimum. Paling maksimum besar dia. Okay, lebih besar. Kemudian dia sonsang. Ha, sekarang ni apa? Nyata ke maya? Ha, respon nyata ke maya? Ha? Yeah. Yeah, maya. Ya, Nyata. Ayah. Ya, yeah, maya. Sekarang ni kanta mata, kanta mata. Okey, lah, ya yeah, maya. Okey, image dia maya. Sebab untuk kanta, screen dia kat sini kan, kanta mata screen dia sepatutnya di belakang kanta. Tapi image dia terbentuk kat depan dia, kat sini. So maya lah. Okay. Ha, macam tu lah cara nak ingat eh. Maya ke nyata ke. Kena tahu kedudukan skrin kat mana. Depan kanta ke belakang kanta. Okay. So ni lah mata kamu. Okay. Mata kamu dapat dah tengok image. Okay kat sini. Maya eh. Maya. Okay. So nak jawab soalan. Objek halus atau seni diletakkan antara mana? Mesti letak kat mana? Antara F dengan F dengan 2F ni. So kat situlah objek yang perlu diletakkan antara F dan 2F. Okey. Okey, lepas tu Davi tu objek untuk menghasilkan image image yang okey. Oh, mana ni? So ni, ni objek letak 2F dengan F. So image dia akan terbentuk yang ni, iaitu lebih besar, songsang dan nyata. So dekat situ yang nyata, songsang dan aa, besar. Besar daripada objek yang seni tadi tu, yang halus tadi tu. And then kanta mata dia selaraskan sehingga sehingga imej satu sehingga imej satu terbentuk aa, lebih dekat lebih dekat daripada panjang fokus kanta mata. Okey, maksudnya Okey, bila dah imej ni terhasil kat sini, so kanta mata ni kamu akan selaraskan kanta mata tu kan, kamu kena pusing-pusing sampailah imej satu ni terbentuk. Ah, uh, kalau ni ni apa ni? Ni fokus, ni titik fokus kanta mata kan? Kan, okay, ni titik fokus ni titik fokus kanta mata. So kamu kena adjust sampai image satu ni terbentuk kurang daripada titik fokus kanta mata. Ah ha, kurang daripada panjang fokus kanta mata ni. Faham tak? Faham tak ini? Respon. Kurang faham. Eh, kurang faham. Kalau tadi, kalau tadi yang tadi skop, yang teleskop mana teleskop kamu kena selaraskan kanta mata tu sampai imej satu ni terbentuk betul-betul pada titik fokus kanta mata ah ha, betul-betul berada di titik fokus kanta mata ni tapi kalau mikroskop kamu kena selaraskan kanta mata tu sampai imej satu ni terbentuk kurang kurang daripada titik fokus kanta mata. Ha, ni titik fokus kanta mata. Dia kena berada kurang daripada titik fokus kanta mata. So kat sini lah. Dia tak boleh berada pada titik fokus kanta mata. Tak boleh. Tak jadi. Dia kena kurang daripada titik fokus kanta mata. Ha, ni titik fokus kanta mata. Okay. Itu faham ke? Faham. Ha, okay. Dah faham. Okay. Lepas tu itulah maksud dia. Kanta mata diselaraskan sehingga imej satu terbentuk dekat daripada panjang fokus kanta mata. Ha dekatlah kurang daripada berada kurang daripada titik fokus kanta mata tu. Okey and then kanta mata bertindak sebagai kanta pembesar, okey. Sebagai kanta pembesar untuk menghasilkan imej ah imej yang maya kan. Okey sekarang ni kanta mata pula kita okay, tadi image satu jadi objek bagi kanta mata. So sekarang image dia inilah, image akhir dia lah. So besar, songsang, maya. Okay, so kat situ masih kat image yang maya, lebih besar. Lebih besar secara, lebih besar secara maksimum. Eh? Lebih besar secara maksimum. Paling maksimum lah yang, yang dia boleh buat. Tu yang kamu boleh nampak gambar apa, boleh nampak image semut tu besar sangat kan kalau guna mikroskop. Okey ataupun apa dulu guna mikroskop untuk apa? Buat eksperimen apa guna mikroskop? Tengok sel apa? Sel tumbuhan. Ingat tak sel tumbuhan? Ha respon. Ingat. Ha ingat kan kamu nampak sel tumbuhan bentuk petak-petak kan? Ha so itulah image yang paling maksimum yang mikroskop boleh hasilkan. Okey, bolehkan ter mata. So dia akan menghasilkan imej yang lah dan juga imej dia dia tak tegak kan. Dia song song sang. Okey, imej dia songsang. Okey. Yang imej dia songsang. So setengah mikroskop dia akan letak satu alat tambahan untuk tegakkan imej ni supaya tak adalah kamu nampak imej songsang. Tapi ada setengah mikroskop dia tak ada letak alat tambahan kan. So kamu nampak je lah image songsang tu. Okay. Ha, itulah dia. Okay so pelarasan normal bagi sebuah mikroskop majmuk ialah. Okay pelarasan normal kamu nak selaraskan kanta mata dengan kanta objek tu. Dia punya jarak dia tu. Ha, macam mana? Macam tadilah. Okay, pelarasan normal tu apa maksud dia? Jarak antara. Jarak antara kanta objek dan kanta kanta mata. Ah ha, kanta mata. Contohnya kanta objek ni panjang fokus dia 10 cm. Lepas tu kanta hmm jap eh. Mana tu? Hmm. Okey. Okey contohnya kanta objek ni panjang fokus dia 10 cm. Kamu ambil yang panjang fokus dia 10 cm. Lepas tu kanta mata ni pula Panjang fokus je kamu nak ambil. Contohnya kamu nak ambil 7 cm lah. 7 cm pula kan. Okay. So hasil tambah 10 cm dengan 7 cm ni berapa? Ha berapa? 17. Haa 17, 17 cm. Okay 17 cm. Sekarang ni kamu nak buat mikroskop eh. Kamu bukan nak buat teleskop. So bila kamu nak buat mikroskop. Jadi jarak antara kantor objek dengan kantor mata ni mesti lebih ha, lebih daripada 17 cm. Itulah maksud dia. Okey. Contohnya kan, okey nilai. Okey, contohnya kat sini dengan sini, jarak antara sini dengan sini 17 cm. So kamu janganlah letak kanta objek dengan kanta mata tu betul-betul kat sini. Ini dah macam nak buat apa ni? Teleskop. So kamu nak lebih 17 cm maksudnya okey contohnya kat sini tak ah hmm. okey contoh dia dekat sini a okey dah kamu nak lebih 17 cm so kamu letaklah kat sini kanter mata kat sini kanter objek ah uh, so dia lebih 17 cm ah uh, itulah masuk dia kamu kena lebihkan jarak 17 cm tu paham tak paham paham itulah nak buat mikroskop dia kena lebih so kena buat lebih daripada daripada hasil tambah panjang fokus panjang fokus kanta objek dan panjang fokus kanta mata ha so nak laraskan kanta objek dengan kanta mata tu mesti lebih daripada hasil tambah panjang fokus kantor objek dengan panjang fokus kantor mata. Okay, so kalau tengok gambar bajar sinar ni pun, ah, kamu boleh nampak kan jarak antara kantor objek dengan kantor mata tu lebih. Contohnya ni kan, mana ke? Sekejap eh. Okay, ni, ni kantor objek, ni panjang fokus kantor objek. Lepas tu ni kantor mata, ni panjang fokus kantor mata. Okay, so kalau kamu nampak, contohnya apa? Yang ni, Aa, panjang fokus kantor objek ni berapa? 5 cm kan. Contohnya panjang fokus kantor mata ni berapa? 10 cm. So 15 cm. So kamu nampak tak ada jarak lebihan kat sini kan? Ah sebab tu kena letak lebih. Boleh. Boleh ke? Boleh. Ah supaya ada jarak Boleh. lebih. Ha okey itulah maksud dia supaya ada jarak lebih okey nak buat mikroskop kena ada jarak lebih sikit. Okey next. Lepas tu ni apa benda ni? Ni pembesaran linear. Ha, sama lah formula pembesaran linear. Dah ajar dah tinggi imej bahagi tinggi objek. Okey dah kita masuklah soalan aplikasi. Okey terangkan pengubah pada sebuah teleskop astronomi. Nak menghasilkan apa ni? Imej yang paling terang dan tajam. And then pelabasan normal ni nak macam mana lah. Okey ni teleskop tau. Teleskop. Okey. So tengok Kanta mata. Dia tanya kanta mata. Nak tebal ke nipis? Ha, ingat tak tadi? Teleskop. Mana teleskop? Ha, jauhnya teleskop. Mana teleskop? Okey, teleskop. Ha, ni. Kanta mata dia. Nak tebal ke nipis ni? Tebal. Ya, yeah, kanta mata dia nak tebal. Okey. Cikgu rasa cikgu kena lukis lah. Sekejap lah. Ha. Kau dalam soalan peksa kan, kamu ni nak jawab teleskop ni, kamu lukilah siap-siap gambar teleskop Gambar teleskop kan, yang yang senang-senang yang senang, senang Okay, ha, kamu lukis, okay ni kantor objek, buat macam, -macam ni Okay, sekejap lah, nanti tiba Eh, apa ni, okay Okay, ni kantor objek, lepas tu macam ni Buat macam ni. Ni kantor mata. Ha, lepas tu kamu buatlah ni tongkat dia. Ha, so nampak lah kan. Beza kantor, mata, kantor objek dengan kantor mata eh. ni. Ni kantor mata. Okay. So ni. Apa dia ni? Sekejap. Hai, sekejap eh. Aduh, dia stop buat kat sini. Hai, okey. Hai. Dia hang lah. Okey, jangan bagi laptop ni Ini sikit. Hmm. Ya, saya tak boleh lonteng. Ya Allah. Hmm. Sekejap. Siapa yang tolong? Ada orang tolong contengkan dekat situ. Siapa contengkan kamera ni? Hmm. Jom. Ya. Cikgu bagi dia lain eh. Cikgu bagi dia lain. Sebab macam dah hang lah. Boleh ke? Boleh. Okey. Cikgu bagi dia lain. Okey.